Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Bersama saya lagi Mr. Ali daripada Express Transport Enterprise. Hari ini saya ada satu kereta baru masuk guys. Malam tadi masuknya Hilux 2.4V 2022 punya. Ada reverse camera kat depan. Tak ada banjir, tak ada accident Ada pulang terus. Kalau kita tengok dalaman engine dia semua okey lagi. Tak ada apa-apa masalah punya. Okay, kita tengok dia punya tayar pula. Sportline original. Benda tayar pun tebal lagi. Maxxis punya. Ni GR body kit. Okay, kita tengok dalam dia. Full leather seat. Depan belakang. Nanti function steering. Ni ada push start button, ada function lain-lain dia. Safety feature pun ada, power, eco mode. Ni CVT transmission, lain-lain function pun ada. Infotainment touchscreen dan macam-macam lagi guys. Ni dalam 48 je. Belakang dia kita tengok full leather seat juga. Ni macam tak ada apa-apa banjir, tak ada accident ni. Belakang pun ada kamera. Ni belakang dia guys. Ada sekali itu cover punya. Boleh beli cash dengan boleh apply loan punya. 360 kamera 360 darjah kamera. Okey, saya berminat